Bekas Menteri Kewangan Tun Dr. Daim Zainuddin antara dua tokoh yang menerima anugerah ijazah kehormat sepenuh Majlis Convocation Universiti Malaysia Terengganu UMT kali ke-17. Sesi pertama Majlis Convocation yang berlangsung di Dewan Sultan Mizan UMT Agong Badak itu disempurnakan Tuanku Chancellornya Sultanah Terengganu Sultanah Nur Zahirah. Tun Dr. Daim menerima anugerah ijazah kehormat Doktor Ekonomi, manakala Laksamana Bersara Tan Sri Panglima Dr. Ahmad Kamaruzaman Ahmad Badarudin pula menerima anugerah ijazah kehormat Doktor Pengurusan. Naib Chancellor UMT Profesor Datuk Dr. Nur Aini Mukhtar memaklumkan daripada hampir 3,000 graduan, seramai 2,591 graduan adalah penerima ijazah sarjana muda dan 96 graduan merupakan penerima sijil diploma. Majlis turut menyaksikan 12 graduan cemerlang menerima anugerah mengikut kategori masing-masing. Anugerah pelajaran diraja milik Hafiq Aidil Zulkifli, Sarjana Muda Sains Gunaan, dan Asunta Malar Patrick Vincent, Sarjana Muda Sains. Anugerah pingat emas Chancellor pula milik Sarjana Muda Pengurusan Maritim S. Mahindran. Bersempena convocation ini juga, buat julung kalinya UMT mengeluarkan 2,000 unit shilling emas edisi terhad seberat 0.5 gram dan 1 gram.